walk it like I'm talking. Walk it like I'm talking. You walk it like I'm talking. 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 Hey, walk it like I'm talking. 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 Hey, walk it like I'm talking. Walk it like I'm talking. You. Masuk kok ceria. Okay lah, semua. Pas lah. Dia memang aku tak boleh, aku menjahit. Aku lepak. Ui, kau yang kuning, kau yang main. Kau tanduk lah, menjahit aku lah. Tanduk merah. Bukan dia nak jadi tuan boy. Aku tak itu bukan apa ni? Ladang. Hellboy. Let's go to the beach. Each, let's go get away. They say what they gonna say. Have a drink. Drink down the Bud Light. Bad bitches like me. It's hard to come by. The Patron. Let's go get it down. The sound. Yes, I'm in the zone. Is it two, three? Leave a good tip. I'ma blow all my money. Don't get too shit. Kalah. Dia tak sedar ke? Dia tak sedar. Tak pula anggaplah formasi tak kisah. Formasi tak kisah kita bukan. Tak tahu tak nak buat penatang tu untuk main susah. Penatang pun. Geraknya kalau lekat kat orang tu. Dia tu muda lah yang tu. Satu belah sini, satu belah sini. Ni. Lepas penatang tu hellboy. Kuning. Hellboy. Dia berubah bila bisa. Ada. Memang kita bola sepak, pakailah baju. Bola sepak dah ada. Apa? Lupa, kita kena ada golongan wanita. Tolong, tolong, mana warna kuning? Kita masuk balik dalam baju.
Onward! Ada bawah. Ini pakai pakai drum. Allah. Banyak gimmick ni. Kenapa macam tu tu? Banyak gimmick ah. Gimmick ah. Taklah. Aku rasa dia gimmick ni. Aku rasa dia. Abilah maskot aku. Si Alisa tu. Dah lah dia tak pakai seluar tight tu. Dia pakai seluar track. Tak pakai dalam tu dia kata. Pakai. Tadi aku nak dia pakai seluar tight. Pakai seluar track. Kami telah tadi persembahan yang begitu mendebarkan.